Hai Samu Ryan, saya Fah dan ini Encik Ryan. Hari ini kita nak tanya pendapat Encik Ryan tentang khidmat servis kita. Okey Encik Ryan, Encik Ryan tahu yang kita ada provide servis full body spray ni dari mana? Lebih pada media sosial lah, daripada TikTok. Dari TikTok. Dari segi masa, berapa lama Samu Ryan perlukan untuk buat full body spray? Macam dia janjikan 3-4 hari, 3-4 hari dah siap. 3-4 hari siap. Cepat kan? Sangat cepat. Dari segi harga pula, berapa banyak yang Samu Ryan tawarkan pada Encik? Untuk price untuk full body ni, saya dapat starting price dari harga RM999. RM999 sahaja? Satu body. Okey, sangat murah kan? Okey, soalan yang terakhir. Daripada 1 hingga 10 bintang, berapa banyak bintang yang Encik Ryan nak bagi kepada Samu Ryan? Untuk dari segi servis dengan masa, saya boleh bagi 11. 11 bintang? Assalamualaikum, saya Islam Ryan daripada Pintu Tayar JB. Hari ini saya nak bagi feedback berkenaan kereta yang saya hantar spray kat sini. Dengan harga yang ditawarkan serendah RM999 dengan masa yang sangat-sangat pantas dapat disiapkan, sangat-sangat berhati. So kalau korang nak cari tempat spray kereta ataupun spray sport rim, boleh datang ke sini, boleh follow TikTok Samu Ryan ataupun boleh pergi dekat website dia terus. JB Style.